Saya ni eh, baru di Orang AMNO ni baru di Gambar ini ditularkan oleh netizen. Saudara Isham Jalil terus membuat satu video. Dan dalam video ini dia mengesahkan bukan sekali dia jumpa. Patutnya dia boleh menafikan ke dia boleh kata apa ke kan? Terserempak ke apa ke Orang boleh percayalah ini kebetulan eh. Buk Dia dok kata kita ni ah uh, bahawa DAP hari ni Allah Taala tunjukkan uh, siapa baruah kepada Mahathir dan siapa baruah kepada Muhyiddin Yassin. Uh, keluar gambar tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah okay. kita bersama lagi. Okey hari ni ni aku nak cerita sikit pasal Hisham Jalil. Aku Hisham Jalil ni aku memang perhatikan dia sewaktu sebelum pilihan raya yang ke-15. Memang biasalah dia kan waktu tu kan dia jadi aa, jawatan penerangan di dalam AMNO untuk menyerang parti-parti lawan AMNO dan kita boleh tengoklah sikit demi sikit dia dok hentam-hentam-hentam hentam AMNO, hentam, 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 hentam Pakatan Harapan dan juga hentam Perikatan Nasional. So apabila dia ber masih berada di dalam jawatan tu dan menghadapi pilihan raya dan Apabila kalah dan parlimen tergantung dan AMNO bersama dengan Pakatan Harapan dan waktu tu masih lagi dia sebagai ketua penerangan. So so waktu penubuhan kerajaan, waktu ada meeting-meeting meeting, majlis kerja tertinggi AMNO, apa semua proses untuk penubuhan kerajaan walaupun bersama dengan DAP dan hadapi uh, kalau tak silap aku untuk PRN mungkin dia ada lagi kot Aku tak pasti. Tapi yang seingat aku, uh, bila macam UMNO dah buat pemilihan parti, so dia hanya bertanding majlis kerja tertinggi UMNO. Dan dia menang. Tapi dia tak bertanding dengan uh, ketua penerangan. So apabila dia menang menjadi majlis kerja tertinggi UMNO dan ada di dalam grup WhatsApp UMNO, dan apabila dia tak dilantik oleh Zahid Al-Midi menjadi ketua penerangan balik ataupun apa-apa jawatan dan tak apa aku akan bawa ni satgi ni aku akan bawa Lokman Nur Adam menceritakan kepada kepada kita semua ni ni eh, Hisham Jalil ni apa perjalanan dia sebelum terbentuknya kerajaan hari ni sehingga terbentuknya sehingga dia tak dilantik apa-apa di dalam kerajaan mulalah dia sedikit demi sedikit dia menyerang parti AMNO dan semuanya dia attack DAP Aku pun pelik lah geng. Kan. Dia attack DAP. DAP. Cuba tengok. DAP tak bersuara pun. DAP tak keluarkan satu syarat-syarat. DAP tak keluarkan satu ugutan. DAP tak keluarkan apa-apa pun. Tapi puak ni masih duk momok-momok kan. DAP, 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 DAP. DAP. Sengokan duk macam ni. DAP, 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 DAP. DAP tak habis-habis sedangkan di kita tengok ah di bawah Antonello aku agak memang sangat-sangat respect setiap usaha agung di ni dia relax cool dan dia jaga memang yang aku tahu memang dia pesan dekat ahli-ahli parlimen ataupun di ahli-ahli jawatan kuasa di dalam DAP ataupun penyokong-penyokong ahli-ahli DAP supaya menjaga tutur kata menjaga hati sesama kita ni sebab kita bersama dengan AMNO Oi tak pernah puluhan tahun DAP lawan dengan UMNO tiba-tiba DAP dapat bersama dengan UMNO of course DAP ni ibarat hantu tahu DAP ni ibarat hantu UMNO ni sebelum ni dia dianggap syurga syurga dia nak bertemu dengan hantu apa jadi jadi itulah selama ni dia duk momok-momokkan momok-momokkan ni gila-gila punya momok-momok dan secara tiba-tiba dapat bersama so apa yang ku apa yang aku perasan tak apa kita dengar dulu ucapan Luqman Nur Adam dan last sekali aku akan cerita dan ada beberapa point aku akan cerita ke apa. Jom sama-sama kita dengar apa yang diperkatakan oleh Luqman Nur Adam. Hari ini saya nak mengulas kenyataan yang dikeluarkan oleh Hisham Jalil. Belum sempat saya nak ulas tuan-tuan kenyataan beliau yang mengatakan bahawa saya ni baru eh, baruah DAP. Orang AMNO ni baruah DAP. Belum sempat kita ulas Hari ini tuan-tuan Allah Ta'ala tunjukkan Gambar siapa sebenarnya Barua tu Dan siapa sebenarnya Barua Den Tompok ha, Dan Barua Bersatu Hari ini saya Telah bocor satu gambar ha, Satu gambar Isyam Jalil mengadakan pertemuan dengan orang kanan Tun Dr. Mahathir Iaitu Datuk Seri Khairuddin Abu Hassan Suami kepada Umi Hafildah eh, Umi Aida ha, Tapi yang sedapnya Bila gambar ini ditularkan oleh netizen Sesedara Isyam Jalil terus membuat satu video Dan dalam video ini dia mengesahkan Bukan sekali dia jumpa Patutnya dia boleh menafikan ke Dia boleh kata apa ke kan? Terserempak ke apa ke Orang boleh percayalah ini kebetulan eh... Bukan kerana dia ni barua kepada Atuk ataupun... Memang ada hubungan... Uh, dengan pemimpin bersatu ataupun dengan hubungan dengan parti... Uh, GTA ataupun pejuang... Tetapi dia kata dia sudah beberapa kali... Sudah banyak kali dia kata... <laughs> berjumpa dengan Khairuddin Abu Hassan... Saya rasa sebelum ni saya ada sebut... Bahawa orang... Uh, yang di sebelah sana musuh-musuh eh, kita baik Khairi Jamaluddin baik uh, apa ni uh, Hamzah Zainuddin baik Khairuddin Abu Hassan eh, kemudian siapa lagi uh, Muhyiddin eh? banyak yang cuba mendekatkan diri mengadakan perjumpaan pertemuan dengan orang-orang yang kononnya mereka ni orang Datuk Seri Najib Turazak. Padahal tidak ada kaitan tuan-tuan eh ha, Mungkin mereka ni Isyam ni pernah bekerja dengan Datuk Seri Najib Tetapi apa yang dia buat hari ni Atas kapasiti beliau sendiri Tak ada kaitan langsung dengan Datuk Seri Najib Turazak. Dan hari ni Alhamdulillah Allah Ta'ala Sesedara telah Mendedahkan ha, Dia duk kata kita ni uh, Barwa DAP Hari ni Allah Ta'ala tunjukkan ha, uh, siapa barua kepada Mahathir dan siapa barua kepada Muhyiddin Yassin ha, uh, keluar gambar tu jadi malam ni kita akan jawab satu persatu apa yang diperkatakan oleh beliau dan apa juga yang diperkatakan oleh tokoh-tokoh politik yang kita dah sediakan soalan dan sebagainya insyaAllah Sesiapa yang ada nak bertanya soalan Bolehlah naik ke TikTok Dan kita boleh bersembang insyaAllah uh, Eh, kenapa tadi Amir dah masuk, di keluar balik Okey, silakan Ini mana TikTok bukan? Studio eh? Studio, okay. sebarang studio dulu okay, uh, Saya tertarik dengan kenyataan Hisham Dalil ni okay. Dia tak adalah tuju kepada individu dan sebagainya Tapi dia tuju kepada Bila dia dah sebut komunikasi tu uh. Fahamlah dan dan dia juga tunjuk ha. seolah-olah macam UMNO ni the whole UMNO ni adalah barua di ni itu. Itu itulah saya cakap, belajar di Harvard tidak bererti seseorang tu dia mewarisi kebijaksanaan. Kalau dulu dia menyerang saya, saya ni dalam politik ada musuh saya. Hmm. Kan? Kalau dia menyerang saya, menyerang batang tubuh saya, maka orang-orang yang turut marah dengan saya. Contohnya lah kita ni banyak balon pengkhianat-pengkhianat parti. Hmm. Orang-orang Ishamudin, orang-orang Khairi Jamaluddin, orang-orang Syaril Hamdan kan, orang, orang dua tiga orang lain kan? yang anu dan sebagainya. Sudah pasti dia akan dapat sokongan daripada puak-puak ni yang masih berada dalam Umno. Tetapi bila dia mula menyerang mengatakan bahawa Umno ini barua kepada DAP. Dia telah melibatkan orang-orang yang seluruh Umno ni Akhirnya akan kembali mempertahankan parti This is is A very stupid move Made by Syamuddin eh, By Syam Jalil, Jalil. Uh, Bagi saya tak bijak lah eh? Kita kena faham eh Bahawa apa yang berlaku dalam Pilihan raya umum yang ke-15 Ialah keputusan rakyat Sebelum tuanku titahkan Supaya BN bekerjasama dengan Dengan PH Rakyat yang telah Menitahkan tak nak bagi Sesiapa pun menang Dia tak bagi BN menang Dia tak bagi PH menang Dia tak bagi PN pun BN menang Eh Tak ada pemenang Bila tidak ada pemenang Pemenang Barulah tuanku menitahkan Supaya PN kerjasama dengan PH PN tak nak Angkuh Sombong Kan eh? Maka akhirnya BN dititahkan untuk bersama dengan PH Kita bentuk kerajaan Datuk Sri Anwar Angkat Sumpah Dan kemudian kita disertai oleh keseluruhan 18 parti politik Membentuk 148 kerusi dalam kerajaan baru Di mana 76 daripadanya orang Melayu Islam 72 daripadanya bukan Melayu Islam Kalau pada ketika November lepas uh, Muhyiddin dan Haji Hadi memikir tentang soal Islam dulu memikir tentang soal Melayu dulu dia terima kerjasama dengan PH maka kita akan ada 103 orang ahli parlimen Melayu Islam dan hanya 53 Melayu Islam hmm. jadi hari ini Syam Jalil ni patut sedar bahawa orang yang dia kata nakkan Melayu Islam ini kan, orang ni lah yang menolak penyatuan orang Melayu Islam eh? kalau misalnya pada pilihan raya yang lepas Muhyiddin 74 kursi ni bersama dengan dengan apa ni uh, Datuk Seri Anwar mereka ada jumlah ahli parlimen Melayu Islam yang cukup ramai ahli parlimen Melayu Islam begitu kuat eh? dan kalau ketika itu kita pula ditawarkan untuk bersama dengan kerajaan tersebut. Lagilah bertambah kuat. 103 campur lagi 26. Maknanya ada 126 orang ahli parlimen beragama Islam. Kan? Dan ada 57 orang ahli parlimen yang bukan beragama Islam. Sangat kuat. Kan? Tapi siapa yang menolak? penyatuan Melayu ini jangan lupa Isyam Jalil kita pernah bagi peluang untuk penyatuan Melayu bukan kita tak nak penyatuan Melayu ni UMNO lah yang telah menghulurkan tangan kerjasama dengan PAS Muafakat Nasional. Muafakat Nasional kita buat tanda tangan piagam Muafakat Nasional Isyam Jalil pun ada di situ ketika itu eh? ha. tetapi siapa yang mengkhianatinya siapa yang dah Ha, bekerjasama dengan kita dah tanda tangan piagam Muafakat nasional Sudah pun bertahluf siasi Belum sempat nak bertahun Mereka sudah bertahun Dengan bersatu ha? Mereka sudah membentuk Menyertai uh, Perikatan nasional walaupun uh, Tuan Ibrahim, Tuan Man Berulang kali menafikan Dia kata tak betul, tak betul pas tak ada menyertai Perikatan tup-tup bila daftar saja Bocor PAS memang menyertai kan? Jadi bukan kita yang tolak kerjasama Melayu-Islam ni Kita dah pernah maafkan Muhyiddin Kita dah bagi dia peluang menjadi Perdana Menteri Kita bentuk kerajaan Angkat dia timbalan pun dia tak bagi kita Menteri Kanan dia sapu dua Sedangkan ahli parlimen kita ada 42 orang ketika tu Ahli parlimen dia ada 32 Itu pun 5 je yang betul-betul ahli bersatu yang lain 16 dia curi daripada kita 9 dia curi daripada PKR. Daripada PKR Yang 5 orang tu pun menang atas tiket PKR juga Eh, Bukan lambang bersatu Lambang PKR kita dah maafkan dia, dia buli kita, dia bekukan duit kita, dia mainkan kita di Sabah, dia tikam belakang kita. Takkan kita nak bagi peluang pada orang yang telah memenjarakan Datuk Seri Najib ni? Hmm. Eh? yang memulakan angkara mendakwa Datuk Sinajib dengan pendakwaan terpilih mendakwa Datuk Sinajib dengan pendakwaan terpilih ialah Mahathir pengurusi parti bersatu tu eh? hari ini Mahathir di mana bersama dengan mereka takkan macam jadi lupa hari ini bekas bos kamu sekarang ni berada di dalam penjara siapa yang letak dia di sana initiated by Mahathir Mahathir ni siapa? Mahathir ni bos kepada Khairuddin Abu Hassan yang dia jumpa ni di pavilion dia tak ada rasa bersalah ke pada bosku dia kianati bosku begini kan eh? hari yang sepatutnya dia fikirkan sama juga eh Muhyiddin Yassin yang meneruskan usaha untuk memenjarakan Datuk Seri Najib cuba juga nak memenjarakan Datuk Seri Zahid tetapi gagal kan eh? Sekarang ni dia bersekongkol pula. Dia suruh PAS eh, memujuk ahli-ahli Parlimen UMNO bagi membolehkan Dr. Samsuri diangkat menjadi Perdana Menteri. Perdana Menteri. Di mana datang logik akalnya? Eh, hari ini mereka cuma ada tak sampai satu per tiga daripada jumlah. Eh, ada ada 69. Hari ini mereka ni hanya ada 69 orang daripada 222. Macam mana mereka nak angkat Samsuri menjadi Perdana Menteri? Hmm. Kalau kesemua eh macam Datuk Razlan Rafi kata, kalau semua ahli parlimen daripada Barisan Nasional eh daripada UMNO 26 orang menyokong pun masih tak cukup jumlah. Ha, kalau daripada MCA 2 orang campur dengan MIC 1 orang pun sokong pun masih tak cukup jumlah. Baru 30, masih short lagi 11 orang. Eh, di mana datang logiknya. Ha itu sebabnya saya haraplah eh hari ni uh, saya menyeru supaya pihak parti kena ambil tindakan tegas. Kita tahu Syam Jalil ni setiap kali dah dekat dengan mesyuarat MT besok ada mesyuarat MT UMNO dia akan lakukan provokasi, mengeluarkan kenyataan-kenyataan supaya dia dipecat. Ha, memang betul. Dan memang betul. Parti membuat keputusan tak nak layan dia ni. Ha, kita tak nak bagi apa yang dia nak. Biarlah dia jadi kokang, kokang mati beragan. <laughs> Biar. Kita tak nak pecat dia. Tetapi saya rasa bahaya juga eh, bila dah tular gambar beliau mengadakan pertemuan dengan Khairuddin Abu Hassan dan beliau kata itu bukan gambar baru. Ha, ini bukan gambar baru dan dia kata dia banyak kali jumpa this is very serious. Eh? Meaning, there is a possibility that he is leaking a lots of information to Khairuddin. Eh? Dan Khairuddin sudah pasti akan menyampaikannya kepada Tuan Dr. Mahathir. Dalam erti kata lain, kita punya grup WhatsApp pun tak selamat. Eh? Kita punya mesyuarat MT ni, ada orang yang mempunyai kemungkinan menjadi tali barut kepada musuh kita. Baru. Ha, kita tak sedap lah panggil Barua kan. Nanti sama, sama standard kita dengan dia kan. Tetapi dia mempunyai tendensi ke barang kalian. Eh, untuk memberikan, menyalurkan maklumat kepada Tuan Dr. Mahathir yang cita-cita dia memang nak membenam dan membunuh UMNO. Dan ini sangat bahaya. Saya harap besok mesyuarat MT kita buat satu keputusan. Eh? Setidak-tidaknya kita Kena keluarkan dia daripada... Daripada grup Whatsapp MT ni... Haa... Saya besok mungkin saya akan membuat cadangan ni... Haa... Sebab parti tak nak layan dia ni... Kita tak nak bagi, tak nak pecat dia... Sebab dia shock kalau dia pecat... Sebab bila dia dipecat, dia boleh... Haa... Uh, dia English. boleh... Haa... Uh, play victim... Haa... Eh? Dia boleh play victim... Dan dia akan jadi hero... Konon-kononnya... Dia ni dipecat kerana dia tidak bersetuju UMNO kerjasama dengan DAP. Ha, jadi dia boleh jual diri dia dengan perikatan nasional macam uh, penjaja-penjaja lain. Macam uh, uh, Anwar Musa, Syedan eh? Ha? Ha, kita tak nak bagi dia privilege tu. Ha? Kita nak dia jadi kokang mati beragan. Ha, biar dia tergantung. <laughs> Tetapi bahayalah eh, Bahaya Sebab Maklumat-maklumat Akan bocor pada musuh Okey Silakan Okey okay, okay tu uh, Saya nampak Isyam Jalil punya game ni kan Dia lebih kepada uh, Orang kata Politik ultra Melayu dan sebagainya Adakah ini masih relevan Saya nak beritahu Pada Isyam Jalil UMNO perintah 61 tahun UMNO kekal berkuasa 61 tahun kerana UMNO ketika itu mendapat dokongan bukan Melayu tau. Bukan kerana UMNO wujudkan kerajaan Bumi Putera. Kena terima hakikat bahawa kita ni tak sampai 70% pun Bumi Putera kat Malaysia ni. Eh? Masih ada lebih 30% bukan Bumi Putera. Kita tak mungkin boleh bentuk kerajaan secara bersendirian dan stabil. Bentuk kerajaan secara bersendirian Possible Kalau semua kerajaan Melayu ni bersatu Kita be boleh bentuk kerajaan secara bersendirian Tetapi Ianya akan jadi kerajaan yang Tidak stabil hmm. macam mana Apa yang berlaku dalam tempoh penggal yang lepas Kan eh? Sekejap jadi Perdana Menteri Hanya ada 126 orang Bungkus Mahathir Sekejap jadi Perdana Menteri Hanya ada 114 orang Bungkus Muhyiddin Sekejap jadi Perdana Menteri Hanya ada 114 orang Akhirnya Ismail Sabri terpaksa tunduk dengan desakan-desakan Untuk bubarkan pilihan raya It's not going to be a stable government Bila kerajaan tak stabil Pelabur lari kan? Peluang pekerjaan hilang Kadar pengangguran meningkat Pertumbuhan ekonomi menguncup kan? Akhirnya banyak masalah lain akan berlaku kan? keadaan ekonomi akan lebih teruk hidup rakyat akan lebih terjejas beban hutang rakyat tanggung akan bertambah eh? akhirnya apa akan berlaku pada negara kita kita hari 61 tahun BN memerintah ni kita ketika itu memerintah bersama rakan-rakan BN yang mendapat sokongan masyarakat bukan Melayu sama MCA pada ketika itu menyumbang banyak kerusi MIC menyumbang banyak kerusi Gerakan menyumbang banyak kerusi Itu sebab kerajaan BN stabil Hari ini yang menyebabkan kita Mempunyai kerajaan yang stabil Ada 152 orang Suka tak suka kita kena timbul hakikat bahawa Kerana kerajaan hari ini mendapat dokongan Sebahagian daripada orang Melayu Dan Sebahagian juga daripada bukan Melayu dan kelebihan hari ini yang menyebabkan kita boleh ada 152 kursi walaupun sokongan orang Melayu kita eh, hanya lebih kurang separuh eh. kita tak boleh kira apa yang berlaku di pantai timur pantai timur kemaman betul 2 per 3 orang Melayu di sana nakkan pas tetapi keputusan seluruh Malaysia eh, tak boleh kira macam tu kena kira berapa undi yang BN dapat daripada orang Melayu, berapa undi yang PH dapat daripada orang Melayu? Dan hmm. ini lebih kuat separuh. Eh? Separuh daripadanya masih bersama dengan kerajaan perpaduan. Dan lagi lama kerajaan ini memerintah, lagi lama orang tengok bawa eh, okey. Eh? Bila DAP bersama dengan kita dengan UMNO dengan PKR dengan amanah berada dalam kerajaan Tak ada masalah Maka lambat laun jumlah orang Melayu Yang yakin ini akan bertambah Macam Tok Mak Hassan cakap eh, Nak yakinkan orang Melayu Memang suka Tetapi tidak mustahil Kita sebagai pimpinan UMNO Sewajarnya kita memainkan peranan Meyakinkan orang Melayu Untuk Bekerjasama dengan Rakan baru bukan Melayu kita ni Bukan kita tak pernah berkawan dengan rakan bukan Melayu. Betul. Kita pernah berkawan dengan MCA. Kita pernah berkawan dengan gerakan. dengan gerakan. Kita pernah berkawan dengan MIC. Tak ada masalah. Kenapa hari ini kita tak boleh berkawan dengan rakan bukan Melayu daripada DAP? Kita kena terima hakikat. Mereka mendapat sokongan 98%. 97-98%. Daripada rakan-rakan bukan Melayu They managed to garner full support. Bukan majority tau. Ini full support. Nearly 100%. Nak tolak macam mana? Pakai otak lah. Eh? Nak tolak macam mana? Dalam keadaan orang Melayu dah berpecah belah dibuat oleh Mahathir ni. Hari ni kau boleh bersekongkul dengan Mahathir. Eh? Bila orang Melayu dah berpecah belah, hanya orang Melayu, segmen orang Melayu yang boleh mendapat sokongan daripada bukan Melayu sama, boleh mentadbir secara stabil. Dan ini dah terbukti hari ini. Cuba kalau itu hari, sekata lima orang yang Muhyiddin dapat tu. It's not going to be a stable government. Betul lah ramai bumi putera dalam kerajaan. Tetapi adakah ianya stabil? dah terbukti tak stabil kalau sebelum pilihan raya 2015 eh 2022 UMNO pernah tarik sokongan terhadap Muhyiddin Yassin bila 8 orang tarik sokongan terhadap Muhyiddin Muhyiddin tumbang apa jaminan benda tu tak berlaku balik ha, tambahan pula dengan sikap attitude Muhyiddin yang kianat kepada kita tikam belakang kawan-kawan yang mengangkat dia menjadi Perdana Menteri Cuba nak menganyaya Datuk Seri Najib dan Datuk Seri Zahid. Takkan kita nak bagi peluang lagi sekali? Bodohlah kita. Isyam patut fikir benda ni. Sebagai seorang yang eh, cerita yang dia ni pakai ekonomi. Bijak pandai. Ha? Bijak pandai. Takkanlah bebal sangat nak biarkan negara ni berada dalam keadaan tidak stabil, ekonomi jahanam, negara ni akan runtuh. Bila negara ni runtuh Yang paling teruk terbebani lah orang Melayu Kerana orang Melayu Hampir 70% rakyat negara ni Takkan ni dia tak boleh fikir Ini dia kena faham Kalau dia cakap dia ni Pejuang Melayu lah hmm. eh? Kalau dia duk ulang nak kerajaan Bumi Putra Kerajaan Bumi Putra Kerajaan Bumi Putra ni hancur negara kita. Eh sebab akhirnya eh bila bentuk kerajaan ada je sebarang ancaman daripada parti-parti ataupun 2 3 orang. 3 orang cukup. 3 orang tak ada bungkus kerajaan. Eh. Maka bila-bila masa negara ni boleh ada darurat lagi sekali. Boleh ada lockdown lagi sekali. Dan bila lockdown ni, bila darurat ni mereka boleh belanjakan duit negara macam mana mereka melaksanakan skandal jana wibawa macam mana mereka boleh naikkan eh, ha? apa ni judi daripada 8 kali jadi 22 kali ambil duit toke-toke judi ni takkan Hisham Jalil nak melihat benda ni berlaku lagi pada negara kita itu sebab saya minta rakyat Malaysia ni jangan terpedaya dengan tipu helah manusia macam ni eh, ha? cukup bahaya licik di depan dia bermuka-muka menampakkan kononnya dia bersama dengan dengan Dato' Seri Najib di belakang dia bersekongkol dengan Tuan Dr. Mahathir dan dia suruh orang UMNO ni eh, kerjasama dengan dengan Perikatan Nasional takkan kita tak boleh baca di mana kedudukan dia sebenarnya it's not with us eh? kalau dia ni seorang yang bermaruah letak jawatan secara terhormat Sertai Perikatan Nasional Dah dia tak boleh kerjasama Dengan DAP okay. Sertai Perikatan Nasional Dia tak boleh kata Ahli Akaumbi, ahli Akaumbi mana Kalau ahli Akaumbi mahukan UMNO bersama dengan Perikatan Nasional Eh Kempen manager yang nakkan Supaya pertandingan presiden Dan timbalan berlaku Bukan calang-calang orang Lulusan Oxford eh? Gagal Lebih 95% eh? Lebih 95% Puakilan Nak Datuk Zahid dan Datuk Seri Muhammad Hassan eh? Menang tanpa bertanding jawatan presiden Sedangkan Semua ahli UMNO tahu Inilah dua orang Yang telah mencadangkan Supaya kita bekerjasama dengan Dengan PH kalau misalnya ahli kaum B tak setuju dengan pandangan Datuk Zahid, kita kena kerjasama dengan PH, dengan keputusan MT, kita kena kerjasama dengan PH, maka dua orang ni tak boleh menang tanpa bertanding dengan sokongan lebih 95%. Pakai otak lah sebelum cakap. Di mana datang logiknya? Orang lain dia boleh tipu. Eh? Dengan cerita akaun Umbi dia. Tapi ini keputusan perhimpunan agung AMNO nak tipu macam mana? Nak tipu macam mana? Okey. Begitu. Okay, ha. Uh, berkenaan dengan Kita ada dua penanya soalan daripada luar. Itu nak ambil luar. Oh, tak apa, ini dua orang yang regular Jadi kita okay. teruskan dengan <laughs> okay, Soalan saya ha. eh. Uh. Contohlah Ikram kalau... dan Muhammad Sri, relax sekejap eh. Contohlah kalau kita kata uh, uh, Apa ni Perikatan Nasional ni ya. Yang mainkan naratif Melayu, Islam dan apa semua ni Kan tu kan Tetapi di dalam Perikatan Nasional ni Ada gerakan Kenapa Kita tak nampak Yang gerakan ni Cuba Untuk menafikan Apa yang Bersatu dalam bahasa ni buat Kalau nak ikutkan Gerakan lagi dahsyat Benda-benda yang dia Bertikaikan Eh Tentang RUU 355 pun Dia pertikaikan Apa lagi yang, yang Gerakan pertikaikan hmm. Perkara nilah lah Yang uh, Hak 153. Ah. Beberapa perkara yang berkaitan dengan 153 pun. Ada berkaitan yang berkaitan ha, Ada kan perkara 153? Sebelum ni ada. Ya. Yeah. Eh dan kita tengok hari ni. Eh. Kita tak dengar lagi pemimpin di bernada seperti T Lianka. Ada kita kita dengar. T Lianka hari ni menemplak kita kerana kita Congress. Ha? Dilengkur ni uh, daripada MCA. Bekas Menemplak kita kerana kita nak buat kongres. Eh, suka. Apa masalah kau? Hah? Sepatutnya kamu buat kongres untuk orang Cina. That's how you gonna back the support from the Chinese. Kita kena jaga, kita punya kumpulan sasar. Kumpulan sasar AMNO, orang Melayu. Biarlah kita nak buat kongres Bumi Putra ke Kongres pendidikan Bumi Putra ke Kita nak buat kongres ekonomi Bumi Putra ke Eh itu hak kami Kenapa dia nak kena keluarkan kenyataan Untuk bagi modal Untuk orang menyerang kita Eh, Tengok masih berkawan dengan uh, dengan MCA Sedangkan di uh, ni MCA uh, Anti Melayu Tak nak buat kongres Why? Apa tujuan buat benda ni? saya tahulah benda ni boleh settle ha? kalau presiden MCA diangkat menjadi menteri, settle benda ni hilang semua, cekcok-cekcok -cek ni hilang kan? ha? seorang lagi ha? naik presiden dia, apa nama tadi dia buat kenyataan ha? Zahid jangan bermimpi di siang hari dia kata Datuk Zahid jangan bermimpi di siang hari kita kalau boleh tak nak jawab MCA ni ha? saya kalau boleh pun saya tak nak kecam sebab setiap kali saya jawab dia mengadu macam budak kecil dia orang ni dan minta supaya kita ni eh, jangan mengeluarkan kenyataan kita ni apa ni uh, ke, pengarah komunikasi AMNO kenyataan kita ni uh, melambangkan habis kalau presiden dia sendiri pun mengeluarkan kenyataan mengecam kerajaan boleh kita biarkan mana lebih merosakkan kenyataan presiden sebuah parti dengan kenyataan pengarah komunikasi parti kenyataan presiden parti lebih merosakkan kamu berada di dalam kerajaan perpaduan. Maka you should support the government. Bukan all the time criticizing the government. Ini tak ada kena mengena dengan dia. Urusan tentang jaga Bumi putra ni urusan kami. Bukan bermakna kami buat kongres Bumi putra, kita tak jaga dia tentang masyarakat India, masyarakat China. That's not true. Siapa perdana menteri eh yang telah meluluskan blueprint untuk masyarakat India. Perdana Menteri ini daripada mana? Daripada MCA? Tak ada. Yang buat ini Perdana Menteri daripada UMNO. Itu jelas menunjukkan bahawa walaupun kita buat Kongres Ekonomi Bumi Putera, kita buat Kongres Pendidikan Bumi Putera, kita buat Kongres Kebudayaan Bumi Putera, orang Melayu, kita tak pernah meninggalkan tanggungjawab kita pada bangsa-bangsa lain. Eh? Dan kenyataan Tiliangka mengatakan bahawa seolah-olah macam kita buat kongres ekonomi Bumi Putera ni hanya untuk elitis Melayu what the hell is this apa benda yang dia cuba nak buat hmm. kalau benci sangat dengan UMNO tinggalkan kita eh? buat parti lain join gerakan eh? tak gerak tak makan <laughs> tak ada orang akan komplain eh? tapi janganlah ganggu tugas kita dia patut fokus macam mana daripada 2% kan eh, yang dia masih dapat sokongan ni, dia boleh tingkatkan jadi 20% kan eh, kalau dia perlu bantuan, kita beritahu apa jenis bantuan yang UMNO boleh hulurkan untuk MCA tingkatkan sokongan non-bumi ni, ataupun the Chinese voters kita bantulah tapi bukan bila kita nak buat kongres ekonomi bumi putra kita hari ni diserang kiri kanan depan belakang kan eh? diserang kerana kita dikatakan eh, sudah bekerjasama dengan DAP kita uh, sudah tidak lagi memperjuangkan Melayu tidak lagi memperjuangkan Islam this is total bullshit selama hari ni eh, siapa yang mengimarahkan masjid Buat program-program masjid Buat program-program untuk tafis Siapa yang nak Memasukkan kurikulum mini tafis Ke kemas ha? Siapa yang mengumpulkan Lebih 23 ribu orang para hufaz Siapa yang menyelesaikan Masalah-masalah tafis yang tak cukup uh, Ikut SOP ni ha? Kita tambah baikkan Kita siap sediakan prasarana Dengan bantuan kerajaan AMNO juga Jangan lupa benda ni Eh? Ha? Berapa banyak peruntukan kerajaan hari ini berikan kepada Felda? 8.3 bilion untuk hapuskan hutang Felda. Eh? Ha? Ini bukan Melayu ke? Itu kerja kita lah. Eh? Ha? Kalau UMNO tak bela, siapa lagi nak bela? Dia patut cari, fikirkan macam mana nak dapatkan sokongan bukan Melayu khususnya masyarakat Cina kepada MCE. Bukan menghalang UMNO untuk gana back the Malay support itu kerja kita we are trying to do our best to garner back the Malay support it's not an easy task macam Tok Mat cakap but nothing is impossible eh tak ada apa yang mustahil boleh buat dengan syarat semua kepimpinan UMNO kena bekerjasama memberikan penjelasan bukan kita ni nak kena bazir masa memperjelaskan kepada Empty UMNO yang tak faham-faham bahasa ni hmm. ha. Ini penting Ok tuh. Ha Ha, ha Tok Isyam cakap Sorry. Dekat sikit Dia cakap tu Ha Kalau UMNO nak menang balik Dalam PRD akan datang hmm. Kena berhenti jadi barua DAP tu Maksudnya uh, Support DAP Backup DAP ni tu Saya nak cakap Terus terang lah eh Hari ni suka tak suka Disebabkan Melayu dah dipecahkan Oleh Tuan Dr Mahathir ni UMNO tak mungkin Boleh pergi solo Dan boleh memerintah No way Eh Kalau UMNO kekal bertanding Macam pelayar yang lepas Kita bertanding 114 kursi Dulu kita bertanding 122 kursi Tahun 2000 2018 PRU yang baru ni kita bertanding 114 kursi 114 kursi kalau UMNO dapat sokongan kan eh? 70% sekalipun UMNO tak boleh perintah ni kena faham kalau UMNO hari ni dapat sokongan 70% orang Melayu sekalipun UMNO tak boleh perintah UMNO mesti cari rakan bukan Melayu untuk berada dalam kerajaan. Dan hari ini UMNO tak ada alternatif. Rakan bukan Melayu yang dapat undi bukan Melayu dan menang pilihan raya ialah kawan-kawan dalam PH. Takkan bodoh sangat Isyam Mudeh ni. Simple Isham matematik Jalil. Isyam Jalil ni. Isyam Mudeh, Isyam Jalil sama bodoh. <laughs> eh? Simple matematik. Itu kalau UMNO dapat 70%. Tapi UMNO dah try. We have we have gone solo di Melaka, di Johor. Eh? Dan dalam pilihan raya umum. Apa jadi? Melaka dan Johor, Alhamdulillah. Kerana pada ketika itu, kita bubarkan uh, Don on the right track, on the right timing. Eh, Timing itu penting. Masa tu COVID masih tinggi Masyarakat Cina rata-ratanya Mereka ni health conscious Dia takut keluar mengundi Banyak orang Cina tak keluar mengundi kan? Eh? Tetapi Bila kita delay pilihan raya Musuh kita tambah kekuatan Musuh kita tambah fitnah ke atas diri kita Musuh kita lebih united Musuh kita dapat bantuan kewangan eh, Akibat daripada penandatangani Menandatangani CSA Eh? Musuh kita juga eh? mendapat peluang untuk buat duit. Yalah, bersatu pun musuh kita. Melalui jana wibawa, eh? melalui kenaikan uh, cabutan nombor bertuah khas ni daripada 8 kali ke 22 kali. They are more prepared to go against us. Hancurlah kita. Ini kena faham. Hari ini, hari ini dalam keadaan kita dah berpecah belah teruk ni. Dan kita dah tinggal 26 kursi. Tak payahlah nak cerita dapat 70%. Ada jaminan kita boleh dapat 60% sokongan orang Melayu kalau kita pergi solo. Dan kalau kita pergi solo sebelum pilihan raya, kita pergi solo menang pilihan raya, kita dah tentu tak boleh bentuk kerajaan. Last kali kita kena cari juga kawan-kawan bukan Melayu ni. Jadi kalau dah itulah akhirnya jadinya, kenapa tak daripada sekarang ini, kita perkukuhkan kedudukan kita bersama dengan PH. Rakan-rakan PH boleh kontes di kawasan-kawasan bukan Melayu. And I believe, and I believe, they will win not not only 90, not only 95, They might win 100% Non-Malaysia 100%. 100% I can guarantee this Because why? Hari ni yang kawasan yang Yang dimenangi oleh MCA, MIC Ini adalah kawasan Melayu hmm. Hmm. Jangan lupa tu Kawasan bukan Melayu ni Dimenangi oleh DAP Dimenangi oleh PKR Ini kita kena terima hakikat jadi di mana datang logiknya nak suruh kita pergi solo hari ni? Apatah lagi hari ni. Dia sudah mula menyeru. Hisham Jalil sudah mula menyeru supaya kita menyokong Samsuri sebagai calon Perdana Menteri. Pertama, kalau dia ni tak bodoh, dia percaya dengan apa yang diperkatakan oleh Muhyiddin Yassin. Tapi disebabkan dia bodoh, dia tak tahu bahawa Muhyiddin pun takkan serah kursi ni pada pada Samsuri. Itu hanya retorik untuk memenangkan Samsuri di Kemaman. Kalau betul dia nak serahkan kerusi Perdana Menteri kepada Samsuri, percayalah dia akan mulakan dengan meminta Haji Hadi dan juga Tuan Ibrahim, Tuan Man mengosongkan kerusi Presiden dan Timbalan. Supaya Samsuri boleh diangkat menjadi pemangku Presiden PAS. Selaku pemangku Presiden PAS yang mempunyai jumlah kerusi terbanyak di Parlimen di kalangan pembangkang. Maka dia, Muhyiddin, perlu berjiwa besar. Memberikan laluan kepada Sanusi sebagai pengurusi Perikatan Nasional. Eh, kepada Samsuri sebagai pengurusi Perikatan Nasional. But that will never happen. Sebab Haji Hadi akan pegang kuasa dia. Kuasa dia tu penting. Dia akan pegang kuasa dia. Tuan Ibrahim akan pegang kuasa dia. Dia tak akan lepas, tak akan beri laluan kepada orang yang lebih muda. Orang yang lebih bijaksana Kan eh? Apa tak lagi Muhyiddin Dia dah belanja berapa banyak Takkan dia nak lepaskan kursi Perikatan Nasional tu kepada Samsuri No way Okay Okay geng ah, Kita dah sama-sama dengar Ucapan hujahan, hantaman, makian Macam-macam daripada Luqman Al-Adham But of course lah Lokman Dok Lokman Dok Adam ni dia tahu macam-macam. Lagipun ada orang kata ni Hisham Jalil ni terlalu rapat dengan Najib Razak. Dia ni orang-orang Najib Razak. Dan kita tak lupa juga Lokman Adam pun orang budak-budak Najib Razak. Tak orang mana Lokman Dok tak Dok tak membela Najib ni. Tak orang mana Lokman selama ni dia punya bela Najib ni lebih daripada Hisham Jalil. Hisham Jalil hanya keluarkan video sehari-hari kadang-kadang sekali. 10 minit, 15 minit. Ni Luqman Adam sebelum ni tahu mana dia membela Najib setiap malam. Dia keluarkan video, dia keluar, dia buat live, buat live, buat live, buat live. Tapi pada aku penglihatan aku Luqman Adam lebih hebat, lebih kuat membela Najib Razak. Tapi biasalah orang nak claim, yang Hisham Jalil dan budak-budak dia pun dia nak claim katalah dialah terpaling membela Najib Razak. So dia nak dia, macam dia nak cerita dan hai sampai hari ni momokkan dia, dia punya kenyataan dia semua kerana Najib, kerana Najib. Kita nak tanya balik berapa kali dah Hisham Jalil dah hantar surat kepada Lembaga Pengampunan. Walaupun kita ahli biasa, orang biasa hantar surat kepada Lembaga Pengampunan ataupun hantar kepada yang di-Pertua dipetua agomo meminta supaya agung yang dipatuhi agung mengampunkan Najib Razak ataupun minta tempoh kurang daripada 6 tahun ke kurang daripada 7 8 tahun kurang daripada 3 4 tahun kan berapa kali dah dia dah hantar surat untuk agung bagi pengampunan penuh tapi sampai hari ni tak ada hanya duk sembang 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 oh kononnya duk nak raihkan pengikut dia jadi pada aku ni satu je disebabkan kepimpinan UMNO hari ini tak bagi tempat kepada dia, tak bagi satu jawatan besar kepada dia ataupun di dalam UMNO, jawatan yang besar di dalam UMNO ataupun langsung tak bagi jawatan di dalam kerajaan hari ini, tu yang jadi gila, tu yang hari-hari apa lagi dengan antam kerajaan apa lagi, cara apa lagi mereka dengan DAP sedangkan DAP tak buat apa pun DAP punyalah dia tak keluarkan kenyataan-kenyataan yang singgung perasaan orang-orang AMNO. -orang tak ada masalah apa pun DAP tak kata apa pun. DAP cuba hangpa tengok daripada tertubuhnya kerajaan hari ini, DAP kunci mulut. Cuba hangpa tengok kan sewaktu penubuhan kerajaan sewaktu kalau PH dan juga BN bersetuju untuk bersama DAP dah keluarkan kenyataan DAP tak mau satu kerusi menteri pun untuk nak menjayakan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri sehingga tara tu sehingga tara tu DAP tak mau apa-apa jawatan apa-apa jawatan menteri untuk nak menjayakan hasrat daripada Pakatan Harapan walaupun bersama dengan UMNO tapi walaupun DAP dia dah keluarkan kenyataan tapi Anwar Ibrahim tetap bagi juga tapi berapa orang je yang jadi menteri dan itulah cuba apa pika ha? Angkara kuasa sebab sebelum ni dapat duduk bersama dengan dengan Najib Isam Jalil ni dapat duduk bersama dengan Najib Najib dah bagi berapa trilion kita pun tak tahu segalanya kenikmatan tiba-tiba Najib jatuh Najib masuk penjara dia mati akal dia mati kutulah orang kata sebelum ni dia boleh boleh cari makan dengan Najib sekarang dia dah tak boleh cari makan dengan Najib so peninglah ya? so tiba-tiba pula kepimpinan hari ni kan dia macam selepas Najib langsung tak bagi peluang ataupun dia tak bagi jalan ataupun tak bagi apa-apa jawatan kepada dia tu yang dia meroyan teruk sangat dan Alhamdulillah sekarang dah dipecat dah dia apa semua dah pihak-pihak dah sehingga sebelum dipecat Zahid Hamidi pun dah cabar kalau Hisham Buani mai lah mesyuarat majlis kerja tertinggi pun tak mai dah dua dah tiga ke empat kali dia tak mai ke mesyuarat majlis kerja tertinggi amno. Jadi tak payah sembang lah Hisham Tak payah sembang lah. Kalau setakat, kalau setakatnya. Cuba hang fikir macam ni lah. Najib masuk di zaman Ismail Sabri di bawah Perikatan Nasional. Masuk ke dalam penjara di bawah Perikatan Nasional. Hari ini hang boleh kata UMNO bersama dengan Muhyiddin Yassin bersama dengan Perikatan Nasional akan membebaskan Najib. Okay. akai sikit Isyam Jalil. Oh, kalau gitu di, yang jadi dalam tu dia ada naj, uh, ada apa nama Mahathir pula. Oh, untuk nakkan sokongan undi daripada orang-orang AMNO -orang ni, oh tak apa nanti kita akan bebaskan Najib ke kepala bapa. Okay. Sampai hari ini, sampai beberapa hari lepas Mahathir tetap juga momok. Kan? Oh, dia curi duit rakyat, dia curi duit, dia curi duit. Sampai hari ni dia duduk momok. Masuk akal tak masuk akal kalau Mahathir dia akan sokong untuk Najib bebas. Kan? Jadi itulah hantap hantap perlu hantap tak perlu hipokrit kami boleh nampak kami nampak jujur aku daripada pakatan harapan daripada parti kadilah rakyat nampak game-game hampa -game sebab satu lagi kita kena faham macam ni kita kena faham macam ni orang yang dah puluhan tahun puluhan tahun berkuasa tiba-tiba tak ada kuasa tak boleh hidup kan kita boleh tengok pak ahli parlimen aku pun lupalah kot belah Kuala Selangor ke apa kata ahli parlimen aduh hak yang hak yang dia tak jadi menteri tapi tapi dia tak pandai cakap English. Lepas tu kita boleh tengok Anwar Musa. Kita boleh tengok Syahidan Kasim. Kita boleh tengok lagi beberapa orang. Bayangkan 40 tu lapan penggal. Jadi ahli parlimen. Boleh jadi menteri. Boleh jadi menteri besar. Bermula daripada menteri besar. Boleh jadi menteri tu. Di malam menteri ni. Pum pam pum pam pum pam. Sekarang tak ada. Tak ada. Apabila dah tak dicalonkan. Oh tak boleh duduk ah. Oh, hara, gundah gulana lah, tergabut dah Sebab apa? Kuasa. Kuasa tu lebih penting. Tapi tu Kan? Sekarang, kalau hari ni Anwar Ibrahim dan Perkataan Harapan dan Barisan ni ataupun PKR, DAP, Amanah tiba-tiba tumbang. So, perbangkang. Apa masalah? Memang dah jadi perbangkang dah puluhan tahun. Apa hal? Kan? Tak ada masalah. Tapi yang hampa tu, Sepertilah Hisham Jalil ni, kan? Oh, betapa nikmatnya zaman Najib, kan? Boleh itu, boleh ini. Oh, 9 tahun bersama dengan Najib. Kira lah tengok. 9 tahun Najib jadi Perdana Menteri. 9 tahun. Tak perlu fikir dah, tak ada duit, tak apa. Najib ada boleh minta dekat dah. Tahu-tahu sekarang tak dapat kan? Sekarang dia nak kena bekerja ataupun dia terpaksa berbisnes terpaksa uh, kesempitan duit kesempitan hidup macam-macam dia akan lalui sebab apa pendapatan pasif dia yang dah 9 tahun dah hilang secara lanyak. fikir indulah. Jadi itulah kita boleh nampaklah kemaruk kuasa tu keterlaluan jadi, fikir -fikir kan. Jadi fikir-fikirkan jangan jadi jangan mudah terpengaruh sehingga kan jumpa dengan uh, yang apa nama apa Khairuddin orang kuat Tun, macam Tun Dr. Mahathir. Eh itu, itu saya dah jumpa lama dah. Saya, hak yang lagi pun saya dah jumpa ber, berkali-kali. Kami jumpa tu pun sebab kami nak membincangkan soal Najib. So dah. Tak payah sembang lah. Nampak sangat. Han spin, han duk kona, han nak pergi alasan. Angkat kami ni bodoh lah. Cuba apa tengok lah. beberapa orang sebelum dipecat daripada AMNO Tun Faisal apa berlaku dia buat seperti mana Isam Jali buat dan siapa lagi KJ ke? Ha, macam Isyamuddin dia digantung sebab dia ahli parlimen. Siapa dari? Adalah lagi beberapa orang kan. Tun Faisal. Lepas tu yang KJ. Lepas tu Syaril Hamdan. Mereka ada link dengan Perikatan Nasional. Jadi itulah. Perhatikan. Ambil tahu dan dengar dan menilai. Okay. Terima kasih banyak. Boleh tolong subscribe, like, komen dan share. Takkan maafkan tuan. Assalamualaikum.